Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik dan perkembangan terbaru dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini dimulakan dengan pengumuman peranti baru daripada ASUS, iaitu ASUS PhonePad 7 yang terbaru yang membawakan spesifikasi kamera 8MP dan 2GB RAM yang dijual pada harga RM529. Selain PhonePad 7 yang terbaru, mereka juga melancarkan model pengganti Zenfone 4 iaitu Zenfone C yang membawakan skrin 4.5 inci, kamera 5MP, 1GB RAM, kapasiti bateri 2100mAh yang dijual pada harga RM349. Turut tidak ketinggalan, pihak ASUS turut mengumumkan e-book X205 iaitu komputer riba dengan chip Intel Baytrail dan Windows 8.1 Bing yang mana boleh didapati serendah RM699 untuk pasaran tempatan. Sementara itu, pihak ASUS turut berkongsi di mana telefon dengan sokongan 4GB RAM mereka menerusi ASUS Zenfone 2 akan hadir ke Malaysia pada suku kedua tahun ini. Walau bagaimanapun, mereka mengatakan jam tangan pintar ASUS ZenWatch yang dikuasakan dengan Android Wear tidak akan memasuki pasaran tempatan. Sebaliknya, ditujukan kepada negara-negara membangun terlebih dahulu. Pihak ZTE pada minggu ini pula telah mengumumkan ZTE Blade S6 iaitu sebuah lagi peranti baru di bawah keluarga Blade daripada mereka. Peranti ini yang kelihatan seperti iPhone didatangkan dengan skrin bersaiz 5 inci, chip Snapdragon 615, memori 2GB RAM, kamera 13MP dan dijana menggunakan Android 5.0 Lollipop. Mereka mengatakan peranti ini akan hadir ke Malaysia pada 10 Februari ini dengan tanda harga sekitar RM900. Beberapa peranti baru lain antaranya Samsung Galaxy Note Edge yang membawakan rekaan unik dengan skrin di bahagian tepi dikatakan akan hadir di Malaysia pada awal Februari ini. Bagi yang menantikan flagship daripada Motorola, peranti Moto X 2014 telah mula dijual di Malaysia bermula minggu ini dengan harga RM1,888. Minggu ini juga pihak Apple telah berkongsi mengenai statistik penjualan peranti mereka yang mana kini mereka telah menjual lebih 1 bilion peranti iOS sehingga kini. Selain itu, mereka juga mengatakan jam tangan pintar mereka iaitu Apple Watch disasarkan akan mula dijual kepada pengguna sekitar April 2015 kelak. Pada arena perkhidmatan internet, laman web YouTube kini telah beralih ke teknologi HTML5 secara sepenuhnya bagi menggantikan penggunaan flash seperti sebelum ini. Pada arena jaringan sosial pula, pihak Twitter telah memperkenalkan fungsi direct message secara berkumpulan dan sokongan perkongsian video selama 30 saat bermula minggu ini. Facebook minggu ini telah hadir dengan aplikasi Facebook Lite yang membawakan saiz aplikasi dan penggunaan data yang minimal khusus untuk pengguna di negara-negara membangun. Minggu ini beberapa aplikasi baru turut dilancarkan antaranya aplikasi Outlook daripada Microsoft yang menyokong beberapa perkhidmatan email seperti Gmail dan iCloud untuk pengguna Android dan iOS. Di samping itu, pelayar web baru yang dibangunkan oleh pengasas Opera iaitu Vivaldi telah sedia diuji dalam bentuk technical preview oleh pihak pembangun. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, laman web Malaysia Airlines telah digodam oleh pihak Lizard Squad yang menyebabkan laman tersebut gagal diakses pada awal minggu ini. Bagi yang meminati dunia e-sukan, Persatuan Sukan Elektronik Malaysia, ESM, telah dilancarkan pada minggu ini dalam usaha untuk membawakan industri sukan elektronik ke satu tahap yang lebih serius di Malaysia. Ha, kalau anda nak tahu, kami kini berada di Avilion Port Dickson untuk mengikuti perkembangan dan perkongsian daripada eksekutif U-Mobile berkenaan dengan perancangan mereka untuk tahun 2015 ini. U-Mobile yang telah hadir dengan tawaran menarik pada tahun lepas seperti penstriman percuma YouTube, tonton, kandungan lagu dan radio, menerima maklum balas yang positif dan bakal menawarkan produk yang relevan untuk pengguna tahun ini. Mereka juga akan meluaskan kawasan liputan mereka termasuklah kawasan Pantai Timur, Sabah dan Sarawak. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Saya Nisa untuk Amaz. Yes!